Mak, Pa, inilah kawan kakak Danish. Danish, letak je dalam sinki, nanti-nanti basuh. Oh, tak apa, nanti saya boleh basuh. Tak payah, Danish. Letak je dalam sinki. Danish nak buat apa tu? Oh, lipat beg. Danish buat macam mana tu? Oh, senang je. Nah, nanti ambil yang ni. Macam ni. Perfect. Okay, and then this from here, you... aku tak akan datang sini balik. Kau ingat aku nak tengok muka kau lagi? Kau ingat aku nak tengok muka kepam kau tu? Kepam kau cakap? Kepam, sembab, busuk, kusam. Okay, nanti. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kau tu busuk. You boy.